yang ke-8. Stone masih lagi beraksi. Alhamdulillah. Ha. Apa dia? Saya akan mengah holiday luar negara ni. Ha. Apa? Ha. Beli. Ha, beli. Oh, cantik. Ini apa yang beli-beli ni, main saham ke? Eh, bukan main saham tu. Datin kat Pasar Borong. Ikan kembung murah. Ha, beli. Daripada KL telefon sampai ke Honolulu. Biasalah tu. Favorite ikan kembung. Kebetulan lah jumpa kat sini. Yeah. Tok Mat, apa yang Tok Mat bawa tu? I buka KFC dekat Honolulu. KFC? Yes. Holiday Bucket. Wow. Tapi ini pasal KFC ni. KFC ni makanan memang sedap. Ha. Tapi seram lah. Apa seram? Seram? Kenapa Tok Lee? Takut minggu depan tak dapat makan lagi. Itu seram. Saya yang meniaga perkapalan tu macam biasalah. Wow. Cuma sekarang ni saya ada side income sikit. Wow. Saya supply kerusi. Kerusi? Ha, untuk MLM, kerusi juri yang 4 tu saya yang supply. Wow. Tok Chong. Ya. Yeah. Susah tak nak buat kerusi tu, Tok Chong? Hey, Tok Mat, Tok Lee. Saya cakap kerusi untuk juri yang 4 tu susah nak buat. Saya buat tu penuh berhati-hati. Ui. Penuh kasih sayang. Aha. Untuk juri bagi 5. Ha. Mudah-mudahan masih malam ni. Mudah-mudahan masih.